Kerajaan membuat pembayaran balik cukai input barang dan perkhidmatan GST sebanyak hampir RM5 bilion kepada syarikat setakat ini. Timbalan Menteri Kewangan Dato' Chua Tee Yong berkata dakwaan kerajaan tidak membayar balik adalah tidak benar. Kata Chua, syarikat yang memohon untuk mendapatkan bayaran balik perlu mengikuti garis panduan dan keperluan dalam membuat tuntutan. During the initial stage of implementation, there are a lot of errors even in companies submitting refunds. To the extent that due to date, we have rejected approximately 400 million refunds requests since implementation due to the fact that these refunds are not valid. Tambahnya, hanya syarikat yang tidak layak untuk bayaran balik tetapi masih memfailkan tuntutan tidak akan menerima apa-apa bayaran balik. Beliau berkata Jabatan Kastam Diraja Malaysia menjalankan tugas secara lebih berhati-hati ketika memproses tuntutan bayaran balik untuk mengelak ia dibuat kepada akaun yang salah. Chua turut berkata bayaran balik GST dilaksanakan dalam tempoh 14 hari bekerja meningkat kepada 41% sejak sistem percukaian itu diperkenalkan pada 1 April 2015 dan kerajaan menjangkakan peratusan itu akan meningkat lagi. Malaysia has set a very high target or high standard in trying to achieve this 14 days. Beliau berkata kerajaan mengalu-alukan pengamal perakaunan atau pihak industri untuk mencari jalan bagi mengukuhkan proses bayaran balik bagi memenuhi sasaran 14 hari tersebut. Beliau ditemui selepas merasmikan dialog meja bulat pasca bajet 2016 Corporate Malaysia di Ibu Negara. Sementara itu, Chua berkata kerajaan komited untuk mengekalkan pengukuhan fiskal terutamanya sasarannya untuk mengurangkan defisit fiskal daripada 3.2% kepada 3.1%. However, if you look based on the record since 2009 onwards, the government has been able to perform better than expectation or meet its fiscal target deficit. In 4 years, especially 2009, 2010, 2011 and 2012, the government has managed to perform better, where the realized deficit is better than the targeted deficit. Having been said that, in this economic report, 2015-2016 economic report, is also the first economic report where there is this what you call medium-term fiscal target, whereby this is based on the World Bank's recommendation. The intention is for us to realize or to budget what is the estimated 3 years operating expenditure or revenue. This shows the government's commitment in reducing the fiscal deficit and to able to hit the year 2020 target of a balanced budget. Menurutnya, ini juga menolak sentimen bahawa untuk bajet 2016, kerajaan akan berbelanja lebih dan mengurangkan kepatuhan kepada disiplin fiskal untuk mengekalkan pertumbuhan ekonomi.